Wah, apa cai? Hah? Ume. Nye. Oh. Kalau ume tu apa dia? Nye. Ah, entah. Ume tu pucat nye. Dah. Oh, okay. Ha. Nye oh. Jadi juga oh. Ume jadi dah hul. Dan kau jangan ukur pasal kita. Oh. Apa nak jual kebun, jual ume. Jangan ukur pasal kemambang. Oh, oh. Jangan ukur pasal kemambang. Macet kau keluar dari dusun. Lajulah nak jual ini, kebun, no. Jual ume. Ini belakang. Ah. Ah. No. Oh, no. Ini. Ini orang tua. Kena kau nak apa-apa. Au. Iya. Au. No, ini apa kau? Kena kau nak bayu. Iya, nak bayu. Kena ni? No. Nah, ini pugok. Kalau pugok. Pugok. Oh, pugok. Iya. Ah. No. Nah. Ya, Din. Balik semula, Din. Din, balik sini, Din. Ah. Balik sini. Kau ah. Jangan denukut kata bini. Au. Iya, cuma jangan ke inian. Tigaan. Kak John, siapa yang nak ajum nyanyi? Nah, siapa? Mamang. Mamul tadi. Ah, Mamang. Biasanya kapa Mamang lagi bini. Pugok tadi nyanyi. Akhir. Nah. Joget gitu. Kita keliling. Ini agak kecek. Untuk apa lagi? Nah, ayak. Siapa? Mana ibunya? Untuk apa lagi? Ibu yang dah pergi. Oh, dah pergi. Kamu percaya pula ibu ditinggalkan. Dia ajak kondangan. Dia receh. Nah, man ya. Ala kelemak jadi biduan deh hul. Au boleh terus. Melingkar.
lagi.